Itu apa ya? Sok jadi letik. Letik ya. Ada sing balik ya artisnya ya. Aduh deh kok. Aduh, ini gak cot. Aduh, ini. Woi. Tuh, oke, telesot. Mantap. Detik aku nih. Ya. Mantap. Tuh, Mang Ibon. Terang ningalikan koja. Wih, alhamdulillah hasil. Wah, hasil. Hayu masak. Yes, masih hidup. Tuh. Ngapan kene. Wih, kakap. Kaciwaru, hayu kaciwaru. Longsare wae.